Hai, Assalamualaikum, selamat petang. Kami nak make up di klinik ni. Ya, boleh tin lah. Boleh tim sikit. Bagi dia nampak merah sikit muka tu, taklah nampak pucat kan. Sebab tu orang perempuan dia kena pakai lipstick satu yang menyerikan, seperti lipstick, blusher merah-merah tu, dia menaikkan orang kata seri wajah. Ha gitu, nampak? Ha, tak make up pun nampak serigok dah pakai lipstick, pakai lip tint. Tapi saya macam mana make up macam mana pun saya tak akan lepaskan pakai Okaya setting spray, sebab dia sangat membantu Bellaz punya muka supaya orang kata apa, dia lembab, wangi sepanjang hari. Ha, bubuh. Itu dia. Sepat bubuh. Sepat bubuh. Serum sikit, betul moisturiser sikit. Dan tak usah buat banyak-banyak, sikit-sikit je. Janji kita bubuh. Okay, pakai serum beauty Bellaz pakai. Tak kisahlah. Cuma Bellaz tak pakai primer je. Bellaz tak pergi klinik ni, make up ni Bellaz tak pakai primer je. Primer Bellaz tak pakai. Sebab kita dah letak moisturiser, kita dah letak serum, dengan setting spray tu pun dah okey lah. Takat nak pergi klinik tu. Dia sepak lagi tu. Gitu. Bellaz akan letak moisturiser daripada True Look. Moisturiser, nama dia ni moisturiser Truskin. Dia pelembab wajah nah. Cuma primer je Bellaz tak pakai nak pergi klinik. Itu dia. Hai Niza ni. Tu dia, Bellaz letak moisturiser pelembab wajah untuk wajah Bella lah. Barulah wajah tu orang kata lembab Bella. Tu dia. Okay, Bellaz nak buat kening. Okay, saya nak buat bingkai dulu. Kita buat bingkai dulu macam ni. Buat bingkai dulu. Tapi saya kalau pergi klinik, kalau ke mana ke kening, saya mesti buatnya. Highlight tak pakai, tak apa lagi. Kening mesti buat. Kalau kening tak buat, dia nampak macam tak apa nak bersiap. Tu dia. Okay, Bellaz buat light-light je. Jadilah nak cek baby. Orang kata habis kuat doktor tengok tu, mak dia taklah nampak kusam sangat. Nampak lebih seri sikit. Boh lebih tu. Warna-warna hujung-hujung. Bellaz pakai eyebrow pencil 1 Minit Miracle ni. RM30 je. RM30, RM28 dah. Lepas tu sikat lah macam ni. Sikat gitu je. Alah, senang je. Makeup light-light lah pergi klinik je. Aduh. Papito, Miyama. Papito. Dia. Lawa dah kening ku janji concealer je. Kalau tak concealer tak cantik. Okay, ambil concealer. Concealer Riffaa. Sampai dah nampak lubang lah aku pakai tu. Nampak Bellaz ke concealer ni? Dah. Makeup di klinik ni elok lah weh. Hai Bellaz. Salam Bellaz. Cek baby pukul berapa? Sat gila. Pukul 2.40. 3 lagi tu lah. Boleh begitu. Kami bukan nak kat PMC lah. Dekat doktor favourite kami, Dr. Kumar. Tu. Doktor pakar, Dr. Kumar lah no. Doktor sakit puan tu. Doktor ramai lah sekali beli kat dia pula. Pergi kat dia. Sebab Bellaz ada pengalaman bersalin dekat Ideal dekat dia. Sebab tu lah kami repeat lagi. Dia lawak sikit. Kita nak beranak ni pun boleh beranak lagi lah. Tu dia ambil teratur. PMC tak mahal sangat pun dia punya servis dia. Dia memang dia swasta, tapi dia punya kos tu tak tinggi. Boleh lah bajet-bajet kalau orang kata beranak swasta RM2,500. Boleh lah PMC teratur. Lepas-lepas beranak tu ke? Mak tu dia bagi tidur set. Lagi puan nak jumpa anak tekan batin dah. Allah, aku lena mengerah lepas beranak tu, tak lah letih lah tenaga. Mana idea dulu lah. Okay, so Bellaz tak pergi klinik, Bellaz kena pakai yang color-color yang natural je. So tak nak, alamak cakap KL lah. So tak mau. Geli ke? Aku tak sesuai lah lidah aku. Okay, sebab tak mau. Sebab Bellaz, kalau nak pergi klinik kita tak boleh lah pergi over-over. Kita letak satu coklat je. Satu color je. Bellaz letak color macam orange-orange sikit. Sikit je.
Hai Kak Bellaz, hai. Nampak tu? Lens mana? Lens daripada Nani Kish. Bellaz apa yang Bellaz pakai lens? Lens Bellaz semua daripada Nani Kish ataupun Mata Cantik by Nani Kish. Yang ni dia yang ada power ni. Saya letak satu colour saja di soket mata saya macam ni. Jadilah nak pergi klinik begini. Adik baby tunjuk muka tau. Tengok mama ni excited. Ni nak tengok hang ni. Nampak ni mama siap make up lagi ni. Nah adik baby tunjuk muka tau kita. Tunjuklah muka mama nak tengok adik. Adik tendang je sampai selegai perut mama ni. Saya tunjuklah muka adik baby tu dia cakap dengan aku tu. Hai Bellaz, nampak kami dah? Hai nampak puan, cik puan. Apa jadilah make up gitu? Sudah, buat satu colour je. Basic eyeliner ni kena buat dipis-dipis je. Bismillahirrahmanirrahim. Main dipis-dipis macam ni je. Buat sekali lalu dia macam tu. Tu. Dia tahan kencing ni, saya nak kena lebih kencing. Buat nipis ke tu je. Jadilah. Tu dah pergi klinik. 1 minute miracle. Kita kepik tu je. Mascara kena pakai. Tak pakai tak elok pula. Dia nampak mata kosong. Tengok ni macam ni. Bellaz buat kening light-light je. Betul Bellaz pakai mascara. Pakai mascara. Mascara 1 minute miracle. Kena pakai lah mascara. Kalau tak pakai, dia tak nampak lah bulu-bulu kita tu. Sebab mascara 1 minute miracle ni, dia memanjang. Tu. Dia harga dia RM30 dapat sekali mengepit. Elok lah. Boleh lah kita sesuai dengan seluruh rumah macam kita ni. Kalau nak beli maskara mak jeket tak padan pula sampai 120 maskara saja. Laki tengok pun geleng kepala. Tu dia bini aku. Maskara dia saja pun RM120. Ni RM30 efek macam RM120 tu lah. Macam. Lepas tu senang remove macam Bellaz duk pakai macam brand Maybelline kan. Dia cantik-cantik cuma dia susah remove. Kami tak mahu lah. Dulu habis bulu mata kami terkeluar pakai maskara tu. Sebab dia susah remove. Lah ni orang kata zaman kau canggih kan. Ni antara maskara 1 minute mereka antara maskara yang tersenang remove. Dia tak hitam mata dia keluar sebiji-sebiji. Maskara sebiji tu samalah. Maskara sebiji pun senang remove. Tu. Allah. Tu. Tu dia pelantin lah. Tu dia. Tu dia boleh. Tu. Sekalian nak bubuh maskara lah. Orang nak pergi klinik ni. Aduh. Gitu. Wait, siapa main? Wait, tadi siapa main sama kau? Tadi Ilah kata ada orang main siapa? Apa ni cik? Allah. Okey, Bellaz. Dek tu ya. Padahal nak pergi klinik. Cara pergi klinik lah. Tu dia. Tarik di belakang. Tak malah over sangat. Saya terkejut. Doktor kata, amboi dia ni. Baru balik mengantin ke apa? Bubuh dulu ni. Allah. Kena kening kau lagi. Dia. Tu dia. Eloknya. Dah. Tu dia. Kita bubuh ni. Tu dia. Sekarang kami dek. Span ni kena pergi basah nak. Span ni kena pergi basah sikit. Dia dah. Boleh begitu. Boleh begitu. Sekarang kami duduk. Boleh begitu. Segak dah. Jangan kena tuduh. Tak mau. Kami duduk blend ni. Bella tak letak dah sugar gold apa blend tu. Tu dia. Kau Bella guna eyeshadow brand apa? Saya pakai Okaya Malaysia ni. Dia harga RM79. So dia ada 17 color, 16 color kat sini. Bella pakai kod color ni tadi. Okaya ni semua ada. Eyeshadow ada apa dia lagi, primer dia ada, loose powder ada, segala nenek lah dia ada. Dia tolak kayu dengan batu je tak ada. Dia tu. Weh, make up di klinik tu. Pilih-pilih Hindustan Rani Mukaji. Okay, CPG punya loose powder. CPG Cik Puan Gorgeous punya loose powder. Dia punya translucent colour dia best. Sebab dia smooth lah. Ambil dia, sapu satu muka. Harga dia RM59 loose powder dia ni.
Tolonglah set dengan loose powder. Nak tak kisahlah loose powder kau compact powder kau kena pakai. Tu. Allah, aku pergi gabus mata aku pula dah. Lah, lupa. Dia tak boleh ni sangat. Dah. Jangan duk letak banyak-banyak. Letak layan-layan je. Kita set sekadar untuk satu muka kita je. Mana? Set untuk satu muka kita saja. Jangan dia pergi bubuh lambak sangat. Bedok kalau kita bubuh terlalu banyak pun dia akan mengakibatkan keki. Tak kisahlah brand apa pun. Kalau kita terletak terlebih sangat bedok pun tak boleh. Sebab dia akan buat muka kita keki. Okay, blusher sikit. Mascara bawah mata bila tak bubuh ni. Pakailah blusher sikit. Bagi nampak natural sikit. Boleh lah orang kata ibu-ibu pregnant macam ni lah nampaklah berseri sikit. Taklah nampak muka tu kusam sangat kan. Kita ni mengandung ke tak mengandung kena make up. Sekadar untuk menaikkan seri tu. Tu senyum bawah tak hidung sikit tu baru dia nampak macam dengan Korea baru dia nampak macam Lisa Blackpink. Tu nampak segak nampak macam Fasha Chanda dah tu tengok tu. Muka aku kembang lah ni. Tu takkan segak lagi tu. Kena tudung dah. Tu lah kena tudung dah. Tak apa kita sapu. Dia loose powder tu tak ada aleng. Tu nampak lawa dah. Allah tu lah. Dia. Bila kita shade hidung nampaklah hidung tu dia ada tulang sikit. Kalau tak shade dia nampak kembang. Make up simple ni boleh lah. Orang tak apa nak suka make up heavy-heavy, dia boleh try make up simple macam ni. Tu. Shading ni apa pakailah shading apa-apa. Bahama Mama brand The Balm tu dekat Sasa pun boleh. Bellaz pakai Kat Bondi, Hola Benefit pun cantik shading dia. Elianto pun lawa shading dia. Benefit pun best. Tapi benefit mahal sikit lah pakai Elianto pun segak dah. Dia salah shading ni. Tu dia. Tu, masak. Lens daripada Nani Kish. Mata cantik by Nani Kish lah. Sawi duk shading ni. Bellaz nak pakai colour bagi nampak sikit. Bellaz pakai kod Honey. Edition MUAH 2.0 kod Honey. Kod Honey ni dia pink-pink sikit. Tu. Segak lah. Syah. Feeling sekarang lah. Mengandung ni Bellaz suka dengan Hindustan, suka dengan Arab. Tu dia. Sungguh tak mau-mau. Ui, lawa lagi. Lecu. Lepas tu Bellaz spray. Bulu bawah mata tak pakai dah nah. Saya pakai bulu mata atas je. Saya pakai bulu mata atas sahaja macam ni. Layer satu lagi. Ni pada pelantin dah ni. Pelantin dah.
Bella dah siap dah. Makeup simple, be clean it. Okay, jangan lupa try and try lah makeup macam ni, be clean it. Simple-simple je. Tak lalat weh, tak lalat aku lupa. Bellaz memang ada tau original, nampak tu Bellaz perangkap balik. Tu dia besarnya. Terbesar pula. Okay, bye. Assalamualaikum. Okay, jumpa lagi. Bye.